this adik's name? Ya, Akira. Where do I adik sleep later? Oh, kat situ. Are you excited? Yeah. Will you love adik? Yeah. Mama and papa love you so much, okay? Do you love mama and papa? Yes. Banyak mana? Banyak mana? Banyak mana? Ayuh, tu banyak ke? Yeah. Oh, tu bagi flying kiss kat siapa? Adik. Bagi kat adik. Okay. Love you. Love you. Suka je ni? Ya. Nak kiss mama kuat-kuat? Adik kuat lah. Cepatlah. Yes. Cepatlah. Besok apa? Sayang. Ya, kira. Suka ke? Ya. Sayang adik tak? Ya. Tak ada. Comel tak? Comel. Adik. Dia geram. Tapi berjumpa tak payah. Adik siapa punya? Seti. Ha, siapa punya adik? Seti. Ya ke? This is for you, Mama. Aww. Thank you, sayang. I love you. Bye-bye. Tak bunyi.